Ni favourite brand ni. Air dia pun sedap. So kita trust lah dengan dia punya cheese ni. Broccoli soup RM8. Chicken soup with corn. Durian dia. पिस्ताचियो सिरप लगे हाँ हाँ पिस्ताचियो अच्छे से Whole chicken masuk dalam air fryer. Asam 4 pula. ये अनार के रेट Ni ambil. Ini premium sidril honey. Sebotol ni RM7. Satu kotak ni ada 36. Oh tu yang ni. Pomegranate. Dia ada 6. Special offer. Dalam ni ada 4. Ada green tea, ada herbal, ginger. Semua RM20. Tak nak? Abang ambil coklat. Nanti swipe dengan saya. Saya dah ada putih. Ni. Ataupun kalau abang nak dark coklat tapi dia kecil lah. Tak nak? Baru RM100 abang. Saya tak nampak tadi. Tapi dia coklat biasa. Beli yang Mila. Tak nak? Bosan lah. Truffle 50. Ni 49. Kenapa saya punya 50? Premium fresh chicken. Menariknya. Brand siapa ni best? Chocolate dates. Coklat ataupun white chocolate. Tapi ambil white chocolate lah. RM45. Dalam ni tak tahu ada berapa. Tapi 500 gram. Baik beli tu. Semua galaksi ni borong coklat. Oh, Maggi. Nah. لا مرح يا مرحبا ماشي على الحرام Ya, basta.